Ustaz, sekolah saya ada buat majlis tahlil, Yasin, tahlil, doa selamat dan tazkirah. Semua itu dilakukan dalam Google Meet. Apa hukum? Ikutlah. Bismillah. Majlis Yasin adalah majlis bacaan Al-Quran yang tidak menjadi masalah. Kalau kita kata mungkin jadi isu besar, tahlil. Tahlil apa ni kadang kita ni? Tahlil yang jadi isu ni, tahlil kematian. Kita kadang-kadang program majlis dekat sekolah pun dibuat macam tu juga kan. Tahlil kematian. Apa kaitannya? Tak ada kaitan langsung. Ni kalau majlis bacaan Al-Quran. Dia kata ni nak baca Al-Quran ni. Majlis kita ni majlis bacaan Al-Quran. Nah, tak masalah majlis bacaan Al-Quran. Majlis-majlis zikir. Saya kalau orang jemput untuk majlis tahlil, saya tak akan pergi. Ya. Ha, saya tak pergilah. Saya tak pergilah. Orang pun tak jemput lah. Orang bentau lah ni Syekh Budi ni. Dia tak pergi punya ni kalau aku jemput pun. Ya. Tapi ada juga orang yang jemput. Orang yang jemput tu memang saya beritahu lah, saya memang tak pergi majlis-majlis tahlil ni. Saya tak pergi. Tapi kalau awak buat majlis baca Al-Quran, tilawah Al-Quran, saya pergi. Majlis tu majlis tilawah Al-Quran. Awak nak beritahu kat saya ni, awak nak pergi majlis apa ni? Majlis tilawah Al-Quran ke majlis tahlil?